tentang uh, dua jaringan pasukan Kelantan di separuh masa yang uh, kedua tadi bagaimana anda melihat sebenarnya uh, kalau diikutkan prestasi Kedah di separuh masa yang pertama menusi dua gol Khairul Muahimid mereka ada peluang uh, kalau kita lihat memang uh, mereka ada peluang uh, pada uh, uh, masa yang kedua tapi perubahan uh, agak perubahan nampak perubahan sangat uh, di mana Kelantan menguasai perlawanan di uh, babak yang kedua tu membuatkan uh, kedah tertekan eh? dia dia di semua di semua di semua expect eh? uh, jaringan awal ni yang penting jaringan awal yang dilakukan oleh Obina, Obina itu uh, uh, menjatuhkan lagi semangat uh, pasukan kedah Okey Abang Azlan separuh masa yang pertama ini daripada penampilan Khairul Muahmin. Jadi Kedah nampaknya sebenarnya ada peluang eh kalau kita lihat persembahan mereka di separuh masa yang pertama. Ya Kedah telah melakukan uh, tindakan yang begitu positif eh dalam separuh masa pertama mendomin mendominasi eh beberapa banyak uh, bola dan juga mereka telah percaya melakukan lorongan-lorongan memecah uh, benteng pertahanan pasukan Kelantan yang kita dapat lihat begitu kukuh hmm. dengan lorongan-lorongan yang berbisa daripada Badrul dan juga bagaimana bijaknya uh, Vazliyata dan juga Khairil uh, eh, melepaskan diri daripada perangkat Bagaimana usai. Azlan dengan gol Obina ini di separuh masa yang kedua? Ya. Kelantan memulakan satu langkah yang betul eh, di separuh masa kedua dengan mendapatkan gol awal dan sudah tentu gol awal ini telah mematahkan semangat pasukan Kedah dan kita bercakap pasal keletihan ya eh. nampaknya pasukan Kelantan selepas mendapat gol uh, pertama itu dan juga selepas bermain dengan banyak game nah, dalam uh, ya yeah, selar perlawanan AFC itu nampaknya mereka bertambah semangat mm -hmm. tetapi selepas gol itu nampaknya pemain-pemain Kedah pula nampaknya seperti mereka keletihan dalam masa 15 minit sebelum tamat perlawanan tadi tuan eh, gadar memang dominan ya eh, dalam yeah. aksi di separuh masa yang kedua ini apa, -apa memang apa -apa? memang betul dominan lah. kalau kita lihatkan ini adalah ciri-ciri ciri striker yang kita perlu ada di mana uh, uh, pemain pemain pertapan kesempatan tidak ada ciri-ciri striker seperti, se se seperti dia. Dia banyak uh, mengawal bola, banyak lahiran bola, boleh mengelici dua tiga orang dan masa dia lagi dia, yang, jaringan dia, dengan jaringan yang dilakukan oleh beliau memang dia butuh kompos eh. Dia butuh tenang bila berhadapan dengan uh, petanan-petanan dengan uh, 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 pasukan Kedah. Hmm. Oh, Okey, baik. Uh, Muhammad Gadar memang cukup uh, menggerudan dari separuh masa yang kita lihat dan bagaimana dia juga banyak memiliki ada satu lagi tadi percubaan daripada Muhammad Gadar. Uh, ini dia yang uh, Helmi Eliza bertindak cemerlang untuk menolak rembatan padu daripada Muhammad ya. Gadar. Sebelum rembatan itu dia kita lihat tindakan Gadar yang melakukan satu larian solo daripada kawasannya sendiri Kita kita lihat dia berlari dengan begitu pantas naik ke atas dan melakukan tendangan itu adalah satu cubaan yang cukup menarik bukan senang ya penat saya juga bermain sebagai seorang striker saya tahu tahu penat ya eh? ya penat memang bila tiba masa nak tendang bola tu kita dah hilang upaya tetapi gadar masih lagi kuat ya okey ini tadi uh, sepatutnya dia melorongkan untuk Estancro uh, ya uh, pemain gantian kerana Turu memiliki ruang yang lebih selesa untuk dia menjaringkan gol Baiklah sebenarnya apa dah jadi kepada pasukan Kedah ni eh uh, ais kita nak update dulu uh, keputusan <laughs> Uh, yang ditunggu-tunggu ya perlawanan di antara pasukan Sam Dabi merentang pasukan Terengganu sudah pun berakhir dengan kedudukan tiada jaringan di Stadium Majlis Perbandaran Selayang. Ini bermakna pasukan Kelantan akan berdepan dengan pasukan Sam Dabi satu sejarah untuk pasukan klub mereka uh, layak ke pentas final Piala FA dan di atas kertas saya pasti ramai yang akan memilih pasukan Kelantan. Okey, baiklah sebelum kita bicarakan tentang uh, apa sebenarnya yang telah uh, terjadi ke atas pasukan Kedah sehingga kan mereka melepaskan dua gol di separuh masa yang kedua, kita akan bincangkannya selepas ini. Jangan ke mana-mana. Kita akan jumpa selepas ini. Musim Putra Brand Awards pilihan rakyat Malaysia telah tiba dan kami dengan bangganya mengumumkan anda telah memilih Astro sebagai penerima Anugerah Best of the Best. Sokongan anda menyemarakkan lagi semangat kami dan sebagai penghargaan semua pelanggan dijemput untuk menikmati lebih 130 saluran mulai sekarang hingga 6 Mei. Terima kasih Malaysia. Tiga pasukan terhanda Dari Liga-Liga utama negara Satu gelanggang Menjadi saksi Satu piala Idaman terkisi Dengan satu peluang yang sama Pasukan manakah menjadi pilihan anda? Lengcong dan gol Cantik Keluang dan gol dan dan FA 2012 Astro Arena Nadi Sukan Malaysia The Woodlands Country Club Tournament Course plays host to the Insperity Championship 2012. With a field of 78 of best champions tour professionals competing for 54 holes of stroke play, it's bound to be a day to remember. With a purse of $1.7 million, Brad Faxon will be back to defend his title and give back to Houston Charities. The Insperity Championship on Golf Channel. Okey, statistik pelawanan menunjukkan pasukan Kedah terus menguasai perlawanan uh, dengan memiliki 6 uh, cubaan tepat Tuh. itu dikira uh, termasuk di separuh masa yang pertama sementara pasukan Kelantan dengan 2 4 uh, percubaan tepat dengan menghasilkan dua jaringan. Uh, mereka masih 48% pelawanan sahaja. Okey, bailah uh, pasukan Kelantan bangkit di separuh masa yang kedua menerusi jaringan awal. Uh, pemain pertahanan pasukan mereka Menerusi situasi bola mati uh, sepakan penjuru yang ditanduk oleh Obina tepat ke arah gawang tanpa dapat dicabar oleh mana-mana pemain pertahanan okey apa kesilapan pertahanan pasukan kedah ketika uh, ini ini kita lihat ha? ada free heading yang dilakukan oleh Obina tadi tidak tidak ada siapa yang mengawal uh, bersama dengan Obina tadi. ini wah, antara yang cantik yang di, di ditujukan kepada Obina tu dia menempat pada kepala dia dan dia dapat menjaringkan gol tersebut. Tak ada tak ada siapa pertahanan Kedah yang mengawal, mengawal dia. free header. Free header yang berjaya ada. dilakukan oleh Obina pada minit yang ke-47. Okey, Muhammad Gadah memang dah ada bayangan Azlan eh, sejak di separuh masa yang pertama dia akan menjaringkan gol dan terbukti di separuh masa yang kedua beberapa peluang terlepas sebelum itu minit ke-60 dia dapat menjaringkan gol kedua untuk pasukan Kelantan. Ya, sebelum kita bermula liga super lagi kita lihat Gadar eh. Badan dia agak besar eh, agak berisi. Put on, put on weight ya. ya, berisi. Tetapi kini kita dapat lihat satu gadarnya yang berbeza, <tuk> satu Gadar yang cukup fit. Badan fizikalnya cukup kental dan ini menunjukkan bahawa beliau telah bertraining ber, ber, dengan begitu kuat eh untuk menghadapi perlawanan dan dapat kita lihat pada malam ini memang nyata beliau mengatasi segala-galanya yang cuba dihalang oleh pertahanan pasukan Kedah dengan larian lariannya betapa kuatnya beliau kita nampak dari satu ketika tu kita lihat beliau berhadapan dengan empat orang pemain eh dan beliau masih terus berdiri Meneruskan larian juga kawalan bola dan ini menunjukkan satu mutu pemain yang cukup berkualiti. Okey, baiklah sebenarnya pasukan Kelantan kalau boleh mereka nak balas dendam uh, di atas kekalahan mereka kepada pasukan Terengganu dalam final PLFA musim lalu tetapi nampaknya pasukan Dabi pula yang akan menjadi lawan mereka. Ini satu sejarah baru kerana masih belum ada sebelum ini sejarah uh, dalam sejarah PLFA pasukan kelab berjaya melayakkan diri ke pentas final PLFA sejak 1990. Okey, ini adalah laluan Sam Dabi dan juga pasukan Kelantan ke pentas final PLFA musim. Time Dabi berjaya mengikat pasukan Terengganu dengan uh, kedudukan tanpa jaringan uh, untuk mereka menang dengan agregat 2-1. Okey, kepada peminat-peminat bola sepak uh, tanah air, jangan lepaskan peluang ini perlawanan yang paling menarik menemukan dua pasukan teratas Liga Super. Kelantan menentang Singapore Lions 12 akan kami bawakan secara langsung kepada anda pada 4 Mei nanti dengan perancangan pejam 8 malam. Perlawanan berlangsung di Stadium Sultan Muhammad keempat di Kota Baru Kelantan. Okey, baiklah. Semuanya kita tak ada banyak masa lagi. Nak kita bincangkan tentang pertembungan yang akan berlangsung pada 19 Mei nanti dalam aksi final PLF antara pasukan Sam Dhabi dan juga pasukan Kelantan. Tak apa. Malam nanti menjelang final kami akan bincangkan dengan lebih panjang lagi tentang perjalanan kedua-dua pasukan ini untuk ke final dan peluang untuk kedudukan pasukan ini mencipta kejuaraan PLFA buat kali pertama. Apa pun, terima kasih kepada Ridwan Abdullah. Terima kasih. Dan juga Azlan Juah. Sama-sama. yang cukup menarik ya. dan mendebarkan. Seronok. Okey, terima kasih juga kepada anda semua yang bersama dengan kami sejak jam 8 malam tadi menyaksikan pelawanan hebat saingan PLFA